channel vegan food. Ini saya ni video kuttigal de priyak petta oru snack kane. French fries. Oh, ada enggane unda ka menu nokka. Apa amuk video ni ku boyalo. Ini amuk ada enggane cutte cheyyan nokka. Kerja kattil kattu je, na. Kita malu, ni na kerja kattil kattu ya. Semua orang lakukan itu, mana cut je itu. Ini mula mula itu murcikan. Ini yang kami kan dalam tanah terbalat ini ke. Ini mula orang mana kerja. Kerja itu, kami ke depan le, ada cotton le tuni birikan. Atau mana ada dengan peritiran. Pan, kami le depan le mula mula parti kaji. Ini kami ke ini tu ni le ur side ni le kita, malu na adil tar berlalu oke. Tiada berlalu na bawa parti ya. Kami tu ni kondo malu mana berlalu kopi itu. Ini kami ke depan le ur fry pan ni cipte baca oil ur cipte, dun just jangan bercipta. Soalnya time untuk mana orang itu, aku baru awal mana orang itu kal bagus dengan tamat. Jadi minit minit ni orang ni kerjici kita. Nama le murugan itu kerjici kaju. Ini nama ke ide pola je patrat lek ke ide dana. Kali lek ke nama le ada spoon, corn flour, tor. Itu mana malu orang mix je. Ini nama kita depan jadi dry mana. Nanti malah ini kacau aje deh. Dulu ni mana nanti. Malah ini mula ni tu, mana ini dulu pariti kanyu. Ini nama kita फ्रिज़ लेवाकना। तो पर दो मन कोर गए ना हमलोग फ्रिज़ में तो इन्हीं नमक के इधर पर इधर फ्राई टाइम ऐसे तो ऑयल ऐसे चूड़ा करना। तो हमलोग के आधे देखे तो। ये फ्रेंच फ्राइज़ तो कोई किमा नाली लाना मैंने कलर वैरान बाढ़ लिया ये हमलोग इतना कलर लेने कोर गए करना बड़ा कुत्ते के नाले मुर्गीय Pun saya undang gua dah dengan cerun tu, anak tu, dia cuti mana ada cuti. Ini nama ke dia place ni ke kiri. Ini nama ke ini dia model le, boleh cuci pun ini benda. Ini nama kita serving plate lekuk macam. Serving plate lekuk macam. Ini sosu mayonnaise ke kuki dengan nanda taste jadi. Apa ini video ista pada like ceria, komen ceria, share ceria. Pasti ada tu kanan orang ini subscribe ya makir. Adi ni terukun ni beli ke lah. Adu kuda pasti ada. Yang ini dengan ni lah video so nengal pun notification ada di kena dah. Thank you.